segmen wawancara kita uh, pada kali ini uh, iaitu berkenaan dengan kepentingan belajar bahasa Arab bersama dengan kita uh -huh. uh, pada pagi ini iaitu bersama dengan Puan Marzidah binti Awang Muhammad uh, merupakan pegawai pelajaran agama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar pada pagi ini? Sehat? Alhamdulillah. -huh. Sehat dan kerja kajar. -kajar ya. Kerja kajar nervous. Ha? Kali, kali pertama ni? Eh? Kali pertama. Oh. Cuba mai okay. bahasa Arab tanyakan apa khabar. Uh -huh. Bagaimana? Pandai. Uh, yang dia tanya Mahira. Hal, ka, Kaifa haluki. Ah, belum lagi. Ah, jadi ini kita ni akan cubalah ah, coba, belajar ya. ya. <coughs> jadi kalau dengan... jawapannya baik, sihat? Ah, alhamdulillah bi khair. Ah, alhamdulillah bi khair. Ah, ya. ya. Ah, ya ah. Yang macam-macam pula sebenarnya kalimah tu. Hmm. hmm. Kerana sejauh yang kita tahu bahasa Arab ini juga Puan ya, memiliki bahasa standard ataupun bahasa ami tadi istilahnya. Ah. Bahasa ami ini artinya bahasa, bahasa pasar. pasar. Yes. Aha. Hmm, ya. Baik, jadi yang akan kita ni ketengahkan ini kepentingan belajar bahasa Arab ini lebih kepada memfokuskan dalam bahasa standar. Ya, mm -mm. Okay, baik, silakan mm -hmm. ya alhamdulillah. Jadi uh, mungkin dapat ditanyakan juga pada puan, kenapa sebenarnya perlu untuk belajar bahasa Arab? Uh, Okey, reasonnya tu sebenarnya banyaklah keperluan kita ni itu untuk belajar bahasa Arab. Uh, ia macam melibatkan banyak aspek kehidupan, mm -hmm. uh, antaranya. Dari aspek agama lah yang paling besar lah tuah, yeah. dia punya keperluannya tu, dan juga ada dari aspek ekonomi. Mm -hmm. aa, kemudian ada juga dari uh, dari sudut pembelajaran dan pendidikan. Ini banyak memberi uh, contribution lah mm -hmm. rasa bahagian pembelajaran dan pendidikan. Mm. Dan yang terakhir adalah dari uh, aspek kesihatan juga ada. Uh, jadi di sini saya terangkan kenapa tu. Uh, tani ambil contoh dari bidang agama lah. Uh -huh. Dalam kan seperti yang Tani tahu sebenarnya uh, bahasa Arab ni kita ini lama sudah sebenarnya hidup bersama-sama bahasa Arab ani yeah. dari sejak kedatangan uh, agama Islam itu ke Brunei Darussalam melalui yeah. Sultan Sharif Ali uh, dan juga sekarang ni seperti tadi maklum Jurnal Negara Brunei Darussalam ini menjadikan agama Islam itu agama rasmi kita ni. Hmm. Jadinya kita ini sebenarnya perlu juga belajar bahasa Arab kerana agar kita ni tu macam lebih memahami agama kita ni tu Pak. Betul. Sebab hmm. agama Islam itu menggunakan bahasa Arab kan. Betul. Jadinya even dalam solat kita ni macam contoh takbir sejalah jangan jauh-jauh. Hmm. Uh, takbir Allahu Akbar. Kalau kita ni inde belajar bahasa Arab macam kita ni dah tahu apa arti Allah Akbar atau yeah. jadi tiada manfaat bah. Mm. Macam kalau sembayang pun cuma tu cuma tu itu saja asal menunaikan, melepaskan tani punya kewajipan saja bah. Yeah, yeah, Tapi yeah. what if kalau kita ni belajar bahasa Arab Allah Akbar Allah itu maha agung di sana lagi kita ni tu macam mendapat khusyuk atau lagi, lebih lebih khusyuk bah mm. kalau sembayang mm. macam kita ni solat menunaikan kewajipan kita ni tu tani faham doa ataupun surah Fatihah yang tani baca dalam solat kita ni tu macamnya orang uh rasa diri kita ini tu lebih dekat dengan Allah lah contohnya. betul uh, itulah yang uh -huh. punya kepentingannya pasal macam tu jadi puan kita ingin mengetahui mengenai dengan kelebihannya jadi apa kelebihan mempelajari bahasa Arab ni memang telah pun diperjelaskan oleh yang mulia puan tadi ya uh -huh. Orang menghayati apatah lagi dalam ketika ni solat ya uh -huh. kerana bahasa Arab itulah yang kita gunakan uh -huh. jadi kelebihannya selain daripada dalam solat mungkin dalam perbicaraan ataupun komunikasi tadi sehari ini macam mana? Okey, kalau kelebihan ini terlampau banyak sebenarnya. Ya. Jadi saya kongsikan beberapa lah, beberapa hal. Kalau dari aspek pendidikan ataupun uh, pendidikan ataupun pembelajaran, sebagai contoh lah, kalau ada student yang mau menyambung pembelajaran bis dorang ke tanah Arab, mm -hmm. Mm -hmm. jadi dorang tu perlu juga belajar bahasa Arab untuk Betul. orang menyesuaikan dirinya dengan suasana di tanah Betul. Arab atau ah. macam sekiranya ada pem, uh, apa, ilmu bahasa Arab, ia sudah memegang basic Arab atau mm -hmm. jadi macam mudah sikit ia akan berkomunikasi, berkomunikasi dengan ya. orang Arab di sana berjual belikan uh, menjadi apa jadi pertengahan pun orang pertengahan maksudnya macam uh, contohlah. Uh, ada keluarga dari Brunei mm -hmm. datang melawat ia ke belajar di sana mm -hmm. ia boleh menjadi orang, orang tengah, tengah. membeli-belian mm -hmm. mm -hmm. macam uh, ya yeah. become hazır, uh, macam tu uh. tapi uh, uh. adalah ia ia perlu belajar juga bahasa pasar itu dan semestinya bahasa Arab uh, pusat tu dan juga Uh, kita saya percaya masa ini sekolah-sekolah di sektor kera, kerajaan dan swasta ada uh, apa namanya membuat pembelajaran bahasa Arab ni juga. Mm -hmm. Jadi kita ni sebagai induk boleh juga kalau kita ni ada sudah bahasa Arab tu, mm -hmm. uh, boleh kita ni ya orang ajarkan anak kita ni di rumah juga Betul, uh, tak terhad di sekolah saja. Uh, kemudian juga belajar bahasa Arab ni memudahkan kita ni contoh kita ni mendengar ceramah-ceramah di masjid mm -hmm. ke, majlis-majlis ilmu. Saya percaya banyak uh, para penceramah ada membawa dalil macam mengaitkan uh, cer uh, tajuk ceramah itu dengan bahasa uh, dengan al-Quran dan hadis. Jadinya kalau kita ni ada bahasa Arab, kita ni mudah faham tu al-Quran yang disampaikan ayat al-Quran itu tertangkap tertangkaplah mm -hmm. macam memudahkan kita ni belajar sebenarnya. Mm -hmm. Itu ia punya kebaikan dari segi pendidikan. Mm -hmm. Kalau dari segi ekonomi, ia boleh membantu ekonomi kita ni di, di negara Brunei Darussalam. Macam contohnya, uh, sekarang ini kan banyak agensi umrah, mm -hmm. uh, haji dan umrah. Mm -hmm. Jadinya kita ni tu boleh orang menjadi kalau ada Arab boleh tanya jadi mutawif atau mutawifah hmm. iaitu tour guide lah hmm. kalau seketika umrah tu yeah. boleh je apa mutawif mutawifah ni ia menolong para jemaah ni jual membeli-beli macam minta diskaun sebabnya jadi di negara di negara Arab ni kalau kita ni cakap Arab macam orang asing yang bercakap Arab yeah. dorang macam iski tu dorang melihat Betul. mau tu dorang bagi diskaun tu ah mm. uh, atau je mm. atau one of it punya kelebihannya mm. uh, lepas tu je kalau dari segi ekonomi ni juga Uh, kita ni boleh juga mengadakan kelas-kelas bahasa Arab, tujuan hmm. bahasa Arab terbuka kepada orang ramai. Uh, seperti di Brunei ini pun saya lihat banyak sudah yang membuka kelas-kelas bahasa Arab patulah, hmm. dan juga uh, kita ni boleh juga menjadi penterjemah. Uh, indah terhadlah, even kalau kami membuat uh, mempelbagaikan aktiviti atau pembelajaran bahasa Arab itu melalui uh, televisyen pun sama radio pun. Macam membuka peluang pekerjaan ya, sebenarnya juga membantu, ya. oh, membantu hmm. ekonomi negara juga, jelaslah. Hmm. Hmm. Uh, kemudian yang terakhir dari segi uh, kesihatan hmm. Kalau kesihatan ini tanpa tani sedari, even kalau macam tani sakitkah, hmm. tani kumpul ada membaca doa kan tu? Betul. Yeah. Uh, macam contohnya, or even kalau kawan tani datang pun macam melawat. Uh, uh, get well soon biasanya get well soon. Yeah. Uh, uh, tapi kalau bahasa Arab special sikit lah, uh, ia menggunakan ayat bahasa Arab juga. Macam syafakallah ataupun syafakillah hmm. syafakallah kan macam kalau englishnya get well soon biasa saja tapi kalau arab indah sedikitlah semoga allah menyembuhkanmu hmm. jadi doa wah. doa betul. Oh, tetap, padahal ia kalimah arab tu hmm. jadi ke kepentingan bahasa arab tu sangat-sangat lah. kalau hmm. sebenarnya lah di negara kita ni terutama kita ni lagi apa nyawa orang menjadikan agama Islam itu agama rasmi kita ni. Betul. Ah. betul mm -hmm. sekali. Itulah mm -hmm. memang betul Dr. Mahira ya, ya kata ya. puan tadi. Mm hmm, Terutama kalau saya jadi terfikir kalau kita menunaikan ibadah umrah ataupun haji, mm -hmm. yeah. kalau kita ni hanya orang sedikit sebanyak anda pun banyak tani mempelajari bahasa Arab, setidak tidaknya kita ni senang untuk berkomunikasi mm -hmm. macam oh. ah, nanti untuk beribadah mungkin ada orang sebelah menyebelah tanah ini orang Arab mm hmm. ya ataupun tani ingin membeli nyorang mm hmm. sedikit Dia sebanyak. Mudah-mudahan ah. tipu. Ah, ya. Yeah. kan? Betul. Ya, Alhamdulillah ada baiknya untuk tani <laughs> pelajari. Uh, itulah sebabnya ada kelebihan yang sebenarnya memiliki uh, pengetahuan berkenaan dengan bahasa Arab ini Jadi uh, tadi ada bercakap berkenaan dengan uh, fahaman Al-Quran dan hadis hmm. Jadi uh, Puan boleh menguasikan adakah uh, mempelajari bahasa Arab ini boleh uh, memberi fahaman Al-Quran dan hadis ini Puan? Uh, Okey Mem, uh, seperti yang saya katakan tadi, ayat uh, bahasa Arab Fusha ini adalah bahasa uh, bahasa yang digunakan pakai di dalam Al Quran mm -hmm. dan juga Rasulullah SAW pun uh, ia punya kaul ataupun percakapannya menggunakan bahasa Arab lah. Mm -hmm. Jadinya, mem, kalau kita ni ada belajar bahasa Arab itu, uh, kita ni memegang bahasa Arab itu ilmu bahasa Arab, mm -hmm. insya Allah ayat Al Quran itu mudah kita ni untuk faham sebab bahasa yang kita ni belajar iaitu bahasa Arab standard mm -hmm. adalah bahasa yang diguna pakai di dalam al-Quran. Mm -hmm. Jadi mudah benar-benarlah katanya itu kan memahami dalam al-Quran itu. Mm. Ha. Hmm. Ya, ya. Alhamdulillah. Mm -hmm. Dan uh, kita ingin mengetahui juga. Jadi perbezaan kita ditanyakan pula. Uh, jadi apakah beza belajar bahasa Arab dengan belajar bahasa-bahasa lain? Uh, okay. kalau mengikut pengalaman daripada puan sendiri. Kalau mengikut pengalaman jauh peluang bezanya tu. Uh -huh. uh, kalau macam contohlah biasanya kalau kita ni macam belajar bahasa uh, uh, lain oh, yeah. kita ya belajar alfabetnya. Uh -huh. Tapi kalau Arab special sikit. Uh -huh. Kita ni belajar alf alfabet sama baris sekali. Ah uh, uh -huh. Karena panggil di uh, bahasa Arabnya tashkil. Tashkil tu baris. Macam contoh uh, kita ni buat kalimah Uh, contoh paling simple lah masjid, mm, mm, mm. masjid atau ia boleh kalau ada baris macam boleh tanya itu membaca kah misjidkah mm. jadi perlu terjual ketan itu belajar barisnya atau perbezaan antara bahasa bahasa lain lah uh, macam contoh ha, kalau bahasa Arab ani, ia nampak perbezaannya sangat sangat ketara lah mm, mm. dan ia bahasa Arab ani satu kalimah sahaja satu yeah. words mm -hmm. boleh membagi ketan ini bermacam-macam makna ikut baris. Oh. Ha, jadi baris itu memainkan peranan penting je. Hmm. Kira istilahnya alfabet sama baris ani suami isteri lah. Ah, mm -hmm. uh, dorang yang mm -hmm. boleh dipisahkan mm -hmm. sebenarnya. Ah, yeah. uh, okey, so, uh, saya bagi contohlah. Kalimah ani, satu kalimah ini, sama hurufnya tapi barisnya berbeza. Maknanya pun berbeza. Contoh kalimah yang uh, namanya uh, azana. Okey, azana. Okey, kalau di sini azana itu ertinya a'lam, a'lam itu memberi tahu. Hmm. Tapi atau baris atas sah, hmm. kalau yang baris bawah, azina hmm. mengizinkan. Lebih hmm. lagi maknanya. Hmm. Hmm. Tapi masih sama Hamzah dan sama Nun. Cuma bezanya baris, baris saja, saja akan memberikan oh. makna hmm. yang lain. kemudian kalau terus silakan sebelum mungkin ada terlupa, contohnya mungkin. lagi. Ah, ada lagi contoh ada lain, contoh? Ya, ya. Uh, macam contoh uh, kalau uh, uh, azana tu ia kalau sebenarnya lah, punya jizir atau dia punya root of words itu banyak mm -hmm. banyak adibradinya ah, lah, banyak mm -hmm. anaknya. Macam, kalau sini saya kongsikan empat saja supaya membezakan tashkilat atau ah, barisnya. Yang tadi uh, azana baris atas tadi mm -hmm. uh, uh, artinya a'lam, memberitahu. Kemudian baris bawah azina artinya mengizinkan. Kemudian yang ketiga bersabdu azana. Mm -hmm. uh, kalau azana ni artinya mengumandangkan azan. Lain lagi artinya. Dan yang terakhir, kalau yang depan, uzun, artinya telinga. Jadi kalimah bahasa Arab ini spesial sikit. Indahnya bahasa Arab itu, satu kalimah saja yang merangkumi banyak makna. Oh. Itu perbezaannya dengan bahasa lain. Lah. Ia ada tashkil. kalau Kemudian istilahnya, kalau macam bahasa Inggeris, ya, ya sering kita dengar, don't judge a book from its cover. Ah, Dalam bahasa Melayu ini memang tadi faham dengan menilai sesuatu itu daripada kulit buku, luar buku, lah. luar bukunya kan tapi kalau dalam bahasa Arab diistilahkan tapi maksud yang sama mungkin macam mana mana ah. sama cuma ya, cuma macam ah yang ah. itu kira macam peribahasa banyak. ya mm -hmm. ah, kalau peribahasa contohnya. ada ni macam contoh kami ada belajar masa di uni ada tu a peribahasa ni ditranslatekan kalau macam ditranslatekan benar-benar mm -hmm. ia mm, merubah maknalah sedikit ah. macam mm -hmm ada uh, translate atau yang dia dapat tani gunakan mm -hmm. kalau macam peribahasa kalau peribahasa Brunei yang selalu tani pakai sediakan uh, sediakan payung sebelum hujan uh, ya. contoh Coba. dia dapat tani translate ke Arab tu yang tahziru al-midallah eh sebelum mappar maksudnya intinya sediakan payung hujan rata ndo boleh tu terterus ikut 100%, 100 okay. bahasa oh. melayu atau yes. atau ah? jadi yang sesuainya macam apa tu biasanya uh, kalau sesuainya ada you punya arabnya ikut budaya arab juga. Oh. Uh, contohnya oh. contohnya kalau tadi payung mm -hmm. kalau di negeri arab mereka pakai anak panah anak panah ataupun panah. Uh, oh. panah lah contohnya ah. pasal itu merupakan senjata dalam islam senjata ya? dalam islam di tanah arab pun famous dia menggunakan budaya tu kan jadinya kalau peribahasa tu kalau kita ni translatekan dalam bahasa Arab uh -huh. uh, ia punya melenya ya sebelum memanah hato kita ni isikan dulu tempat menaruh anak panah hato yeah. jadi arabnya qablar rima tamla uh, uh Al-Kana'in. Hmm. dia uh, punya Arabnya. Ah, boleh Coba, kita ni pakai yang... Uh, Awal-awal tu dia boleh. Yeah. <laughs> uh, ikut iya. Ya. Jadi, Atau kena panggil uh -huh. bahasa Arab Brunei tu. Uh, kalau. <laughs> uh. <laughs> uh. Hmm. Tapi bahasa Melayu juga ada mengambil sedikit berangkali ya, daripada bahasa Arab. Contoh uh. saja macam rezeki. Oh, rezeki. Dan dalam bahasa Arab juga oh, rezeki. Kan? Uh. Banyak dipinjam juga bahasa Uh, Melayu ini banyak ada meminjam bahasa itu dari bahasa Arab. Sosalnya. Hmm. Macam masjid, masjid jauh kan masjid. Yeah. Uh, lepas tu musolla pun kadang-kadang kita ni memakai musolla instead ada. of sedekah. Sedekah, sodakah contoh. Hmm. Uh, Hampir lah banyak banyak kalimah itu hasil pinjaman dari, dari bahasa, Arab. bahasa Arab banyak. Hmm. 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 Alhamdulillah. Ya. Jadi uh, mungkin memang ramai yang berminat sebenarnya yang ingin mengetahui sebenarnya, tapi masa kita tidak mencukupi. Uh -huh. Jadi di mana sebenarnya bagi mereka, Ataupun orang ramai yang ingin apa belajar bahasa Arab nipon? Okey. Oh, okay. kepada orang ramai sana yang akan belajar bahasa Arab sekarang ini boleh belajar bahasa Arab secara percuma. Uh, so kalau secara percuma saya akan kongsikan beberapa laman sesawang lah. Mm -hmm. Antaranya adalah di YouTube banyak sudah ni channel um, um, apa, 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 membuat kelas bahasa Arab vocabulary apa dan juga di ins, laman sesawang in, media sosial Instagram. Uh, kalau mau belajar secara percuma, insyaallah tahun depan insyaallah saya akan membuat uh, akun Instagram itu ada sudah cuma ah. akan dinye orang uh, start membuat apa namanya sharing. Uh, ilmu bahasa Arab itu di sana du, tahun depan. Mm hmm. Uh, uh, follow sajalah saya punya akaun uh, Ostajahmar, O-S-T-A-J-A-H-M-A-R. Di sana insya Allah saya akan mengungsikan segala grammar eh, Macam peribahasa yang saya sharekan tadi Peribahasa Melayu kalau Arab mm -hmm. macam mana Sana insya Allah saya akan mengungsikan juga Dan insya Allah jadi sana akan dibuka mm -hmm. um, Macam kelas live lah belajar bahasa Arab Vocabulary oh. itu grammar itu kan penting kan tu mm -hmm. Sebabnya kalau kita kan faham Al-Quran Kita kan faham cakap orang mm -hmm. Mesti ada vocab ha. Ah. Yeah. So insya Allah mm -hmm. di sana akan di-sharekan lah Betul. Alhamdulillah Seronok Betul sekali Jadi apapun kita ucapkan terima kasih kepada Puan Marzida Binti Awam Muhammad Merupakan pegawai pelajar agama kerana berkesudiannya Untuk berkongsi dengan kita berkenaan dengan kepentingan belajar bahasa Arab Jadi apapun kita ucapkan terima kasih InsyaAllah kita akan berjumpa lagi Insya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam